Okey, Assalamualaikum. Kami dari pelajar FETB ingin membuat lawatan kepada makmal FKMP dalam mata pelajaran pengurusan makmal dan pengurusan bengkel. Okey, untuk hari ini kami buat lawatan ni untuk menekankan bab 1 dan bab 2 iaitu TQA dan juga 5S. Apa itu EXA? EXA ialah sistem yang menekankan kebersihan, susun atur dan kerja yang teratur. Di Plant Biodiesel UTHM, komunikasi yang jelas antara pensyarah, pelajar dan staf memastikan SOP difahami, keselamatan dipatuhi dan pembelajaran berjalan lebih tersusun. Dalam lawatan bersemakin di FKMP Online Gap, kami melihat bagaimana prinsip Total Quality Management atau TQM diaplikasi dalam operasi harian mereka. TQM FKMP menyatakan budaya kerja mula daripada keselamatan, penyelenggaraan proses kerja sehinggalah kepada pengurusan aset. Setiap peralatan diuji mengikut standard operasi yang ketat, manakala rekod penyelenggaraan disimpan secara sistematik bagi memastikan mesej berada dalam tahap optimum. Selain itu, komunikasi antara tenaga pengajar dan teknologis dan pelajar dijalankan secara berstruktur menuju komitmen terhadap peningkatan keterusan. Melalui pemerhatian ini, kami dapat bagaimana TQM membantu memastikan operasi lebih selamat dan efisien dan berkualiti tinggi. Masa lawatan benchmarking, kami di FKMP Oil and Gas, kami dapat lihat bagaimana mereka mengamalkan 5S dalam benching. Yang pertama, mereka hasilkan barang yang diperlu dan yang tidak perlu. Hanya peralatan penting sahaja berada di kawasan kerja. Kedua, susun semua alat diletakkan tepat khas, berlabel dan mudah dicari. Tiada barang terselentak. Yang ketiga, sapu bengkel sentiasa dibersihkan, meja, mesin dan lantai sentiasa dalam keadaan yang kemas dan selamat. Seragam, SOP, peraturan dan keselamatan dan cara kerja diselaraskan supaya semua orang ikut cara yang sama. Dan yang kelima, sentiasa amal staf dan pelajar biasakan untuk jaga disiplin 5S setiap hari supaya tempat kerja dekat teratur dan selamat. Melalui 5S ini, FKMP percaya mewujudkan bateri yang lebih tersusun dan lebih selamat dan lebih efisien. EXA, TQM dan 5S merupakan asas kepada pengurusan tempat kerja yang teratur dan berkualiti. EKSA memastikan ruang sentiasa kondusif dan kemas, manakala TQM menekankan kualiti dalam setiap proses serta budaya penambahbaikan berterusan. Melalui amalan 5S, sisir, susun, sapu, seragam dan sentiasa amal, setiap tugas dijalankan secara lebih sistematik, selamat dan efisien. Ketiga-tiga elemen ini membentuk persekitaran pembelajaran dan industri yang profesional. Dan mesin ini berfungsi untuk memproses wasap, menjadikan minyak buah masuk kepada pemanas, kemudian dihantar ke mesin pres yang merah buah menggunakan tekanan yang tinggi. Minyak yang dikeluarkan akan ditapis, manakala hampas akan dipisah. Akhirnya, minyak bersih mengalirkan tangki penyimpanan, semua diproses, dikawal melalui panel bagi memastikan operasi lebih selamat dan stabil. Chapter 2. Pertama, proses mesin, jalan kerja mesin.
Kedua, safety semasa mesin beroperasi. Ketiga, penyimpanan. Keempat, penutup dokumentari. Ini merupakan proses sebenar yang kami lihat semasa lawatan. Bahan mentah dimasukkan melalui bahagian inlet sebelum dipanaskan. Seterusnya, bahan memasuki ruang pemrosesan di mana yang ditekan atau dicampur mengikut jenis mesin. Untuk bahagian biodiesel pula, minyak yang telah ditapis akan memasuki tangki reaksi di mana bercampur dengan metanol dan bahan pemakin untuk menghasilkan biodiesel dan glycerin. Selepas pemisahan, biodiesel melalui proses penafisan dan dihantar ke tangki simpanan. Ini aliran kerja utama yang digunakan dalam plant ini. Semasa berada di kawasan operasi, beberapa amalan keselamatan wajib dipatuhi, antaranya memakai PPE yang lengkap, mengikut laluan yang dibenarkan dan memerhati cyborg ataupun papan keselamatan. Dalam masa yang sama, terdapat perkara yang dilarang sama sekali, seperti menyentuh mesin ketika bergerak, membuka penutup mesin atau memasuki kawasan yang larangan. Langkah-langkah ini penting bagi mengelakkan kecederaan serta memastikan lawatan berjalan dengan selamat. Melalui lawatan ini, kami dapat memahami bagaimana TQN, 5S dan ESA keselamatan dan penyelenggaraan digabungkan untuk menghasilkan operasi profesional dan berkualiti tinggi. Inilah pengalaman yang memberi gambaran sebenar tentang dunia industri oil and gas biodiesel. Sekian daripada kumpulan kami. Terima kasih dan Assalamualaikum.